Okay, dalam dalam family kita, you bongsu ke, you middle child ke, semua sama je. So it's like, I bongsu tapi I tolong Kak Lia masak. Lesha dengan Kak Nani akan buat decorations ke, buat ni ke, buat tu, pasang music ke, main-main lah. Lepas tu macam bila Kak Lia and I masak, and then switch. Tapi diorang tak banyak lah, diorang sekejap-sekejap lepas tu belah, sekejap-sekejap lepas tu belah. So it's Kak Lia and I yang, you know, masak. And sebab kita orang ada satu dish, ayam golek. Kena buat, kena golek ayam tu 4 jam, 4-5 jam. So Kak Lia dengan I lah yang, you know. So like, tak nampak, tak masa tu lah tak nampak bongsu dia. Tapi bila tengah get ready ke, tengah main-main lah, nampak lah bongsu dia orang bully I selalu.